Keputusan mengenai kenaikan harga siling beras putih tempatan BPT akan dimuktamadkan sebelum Oktober ini. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Seri Muhammad Sabu berkata, cadangan itu sedang diperhalusi dalam perbincangan di peringkat akhir bersama beberapa kementerian lain. Perbincangan, sebarang perubahan harga dan sebagainya, dia perbincangan melibatkan 4-5 kementerian. Bukan hanya Kementerian Pertanian, dia kena Kementerian Ekonomi, KPDN, dan juga beberapa kementerian lain. Sekarang masih lagi di peringkat perbincangan dan menuju kepada penyelesaian akhir, insyaAllah. Bila agak-agak akan diputamakan? Bila? Sebelum Oktober, insyaAllah. Tak lama dah. Okay. Thank you. Beliau berkata demikian pada sidang media Majlis Peluncuran Pameran Pertanian, Hortikultur dan Agro Pelancongan Malaysia MAHA 2024 di Serdang pada 10 Jun. Turut hadir Ketua Setiausaha KPKM Datuk Lokman Hakim Ali. Media sebelum ini melaporkan pihak berkepentingan yang terbabit dalam industri beras negara menyarankan harga beras putih tempatan yang ketika ini dikawal kerajaan RM2.60 sekilogram atau RM26 bagi kampit 10 kilogram dinaikkan secara minimum RM25 bagi setiap kilogram. Presiden Persatuan Beras Bumi Putera Malaysia Barim Ismail Awang dilaporkan berkata, penetapan harga baharu kepada RM2.85 bagi setiap kilogram beras atau RM28.50 bagi kampit 10 kg dilihat sebagai penyelesaian terbaik bagi memberi peluang kepada pemborong bernafas selain kadar kenaikan tidak menekan pengguna.